Astaghfirullahaladzim. Apa khabar semua? Okey? Semoga sihat walafiat. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis samaa'i was-sami'ul 'aliim. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis. Okay. Al-Fatih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم رب يسر أمورنا ولا تعسر علينا إنك أنت العليم الحكيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. بسم الله الذي لا يضر باسم شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى وزدنا ولا تنقصنا برحمتك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم رب يسر أمورنا. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan hendaklah kamu bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla, kerana pada satu ketika nanti kamu akan kembali kepadanya dan kamu akan dihitung amalan-amalan kamu dan tidak akan dizalimi oleh Allah Azza wa Jalla. Surah Al-Baqarah ayat 281. Sadaqallahul azim. Yang dihormati, yang dikasihi Tuan Kuasa Pengurusan Kuliah Duha Masjid An-Nur USG 4 Subang Jaya, dan yang dihormati, yang diraikan seluruh kehadiran para jamaah Kuliah Duha pada pagi ini, sama ada yang jauh maupun yang dekat. Mudah-mudahan semuanya dalam rahmat redha Allah Azza wa Jalla dan dipermudahkan urusan-urusan ilmu dan amal kita, insya-Allah,
dan sentiasa diberikan ganjaran pahala yang berterusan, dianugerahkan keridaan Allah yang berpanjangan, diberikan keselamatan dan keamanan yang berpanjangan, dijauhkan dari sebarang perkara yang tidak baik ataupun musibah, bencana, wabak dan sebagainya. Itu harapan kita, doa yang kita panjatkan malam siang kepada Allah Azza wa Jalla. Allahumma amin. Taqabbal ya Karim, terimalah doa-doa kami ya Allah, ya Tuhan kami yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, pada pagi ini kita bertemu kembali dalam sesi pengajian kuliah duha kita dengan kita mengemukakan kitab Al-Adhkar Al-Imam An-Nawawi sebagai teks pengajian yang menjadi teras kepada perbincangan kita sepanjang pertemuan dalam kuliah duha ini. Amin. Sebagai muqaddimah pada pagi ini, saya kira satu peringatan lah, belum kita tengok kitab kita, sambungan bicara kita pada kuliah yang lalu tentang hal berkait dengan takbiratul ihram dan bacaannya. Saya kira sebagai peringatan bersama demi untuk ingatkan kepada kita semua seperti lalai, tidak lupa, tidak leka, tidak cuai, kerana zikir, tasbih, tahmid, apa saja sifatnya, zikir kepada Allah Azza wa Jalla penting dan amat penting. Apa kepentingannya? Kita dapati dalam Islam ini sesuatu yang sifatnya sebut nama Allah, apa sajalah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, ataupun kita baca Al-Quran, apa sahaja yang sifatnya sebut nama Allah. Daripada hati kecil kita, lidah kita berbicara, hati pun bercakap dengan penuh keikhlasan, penuh kesungguhan. Kesannya amat besar sebenarnya. Kesan amat besar sekali. Bukan sekadar pahala kita raih. Yang pahala tu jangan bimbanglah apa kalimah kita ucap atas nama Allah Azza wa Jalla, subhanallah, alhamdulillah dan seumpamanya. Pahala dapat, pahala confirm dapat. Tapi yang lebih utama ialah dia menjadi suatu ubat yang mujarab, rawatan yang mujarab, yang boleh pertama menghalangi gangguan-gangguan syaitan yang jahat untuk menguasai kita. Yang kedua, dia boleh membersihkan jiwa raga kita. Jadi pahala jangan bimbang. Tapi yang lain sebalik itu ialah, pertama, boleh menghalangi syaitan daripada menguasai kita. Zikir, tasbih, tahmid, syaitan tak boleh dekati orang banyak berzikir. Pantang untuk syaitan dapati. Yang kedua, untuk membina kekuatan iman kita, hati nurani kita. Syaitan tak boleh rapat dan boleh membersihkan jiwa kita, bersih hati, jiwa kita dan seumpamanya. Salah satu di antara perkara yang disebutkan oleh Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ini yang saya sentuh muqaddimah pada pagi ini, peringatan bersamalah bagi kita belajar mengaji ini. Kita cuba nak pasakkan lagi keimanan kita dan pengetahuan kita. Disebutkan daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhu daripada kitab Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jawziyah tentang zikir dan doa ini. Ibn Abbas sebut, "Asy-syaitanu jathimun ala qalbi ibni Adam fa idza saha wa ghafila waswasa fa idza dzakara Allah ta'ala khanasa." Ibn Abbas ni siapa? Merupakan sahabat Nabi dan sepupu Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabatlah. Sepupu Nabi, orang alim yang dekat dengan Nabi. Dia kata apa? Dia kata syaitan itu melekat di hati jantung anak Adam ni. Tengok, syaitan boleh melekat di jantung hati anak Adam. Dan bila dia melekat, dia jadikan kita lalai, kita lupa dan kita jadi was-was. Ini kata Ibn Abbas, syaitan melekat, jathimun ala qalbi Adam, boleh melekat, masuk. Dan bila dia berada situ, kata dia, boleh
Jadi kita lalai, kita lupa, was-was macam-macam. Tapi bila sebut nama Allah Azza wa Jalla, syaitan akan lari. Dia akan tinggalkan tempat yang dia diami. Sebab apa? Bila nama Allah disebut, dia tak boleh melekat di hati jantung orang yang sebut nama Allah. Jadi asas perkataan nama ini saya rasa penting sebagai peringatan kepada kita. Sebab tu dalam hidup ini, kalaupun kita merasakan ada something wrong dalam hidup, tak tenang, tak tenteram, keluh kesah, rasa macam ada hal yang tak menentu, senjata utama ialah banyakkan zikir. Itu senjata kita. Sebab pada masa itu mungkin tak tenteram, syaitan dah melekat. Tak tenang, syaitan dah masuk. Tak berapa clear hidup, ada something yang tak kena, syaitan dah jadi hantu raya kat situlah. Mudah kata hantu raya, dah masuk dalam hati kita. Tambah pula kita ada masalah, syaitan melekat. Jadi pada masa itu, cara yang terbaik ikut pandangan Ibn Abbas ini ialah kita berzikir kepada Allah. Syaitan akan lari, khanasa akan lari syaitan. Jadi ini satu keyakinan yang saya rasa kita pasakkanlah. Apapun cerita kita, zikir, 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 zikir. Soal zikir itu pula tak perlu kita kadang-kadang jadi satu isu. Berapa ribu kali ustaz? Ada tak tahap zikirnya sia-sia? Itu semua tak jadi isu. Zikirlah banyak mana. Jangan duk fikir 5,000 kali, mesti 100 kali, mesti 300 kali. Jangan fikir yang itu. Yang penting zikir. Sebanyak mana zikir, itulah kebaikan. Banyak zikir, itulah kemuliaan. Jangan duk fikir angka. Yang penting ialah kemahuan kita. Makin banyak, makin baik. Makin kekal kita berzikir, makin afdal. Jadi mudah-mudahan atas apa pun zikir, subhanallah ke, alhamdulillah ke, la ilaha illallah ke, apa saja, selagi nama Allah disebut. Dan ringkungan zikir saya ingat jelas dalam agama kita, tak jauh pun. Alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah, astaghfirullah. Itu saja. Allahu Akbar. Dan zikir yang afdal, Quran lah, baca Quran. Makin banyak baca, makin banyak bagus. Jadi ini semua amalan-amalan yang saya rasa perlu diperkemaskanlah. Saya rasa ini adalah jawapan mutlak dalam apa situasi kita hadapi. Susah, senang, payah, ujian datang, macam-macam, tak tenang jiwa, baliklah kepada nama Allah Azza wa Jalla. Kerana seafdal nama nak disebut nama Allah. Sehebat-hebat zikir sebut zikir kepada Allah. Tak ada yang lain dah. Sebab Allah Subhanahu wa ta'ala memiliki kemuliaan yang mutlak. Namanya mutlak, namanya mulia, sifatnya mulia, semua mulia belaka. Dan yang kedua, Allah Subhanahu wa ta'ala sifatnya ditakuti oleh makhluk-makhluk yang jahat. Syaitan takut, apa pun takut. Sebab Allah tu maha kaya dan maha sempurna. Penutupnya sebelum saya masuk kepada tajuk pagi ini, penutuplah daripada muqaddimah ini, Nabi pernah bersabda dalam hadis Muslim. Nabi sebut, ahabbul kalami ila Allahi arba', subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, la yadurruka bi ayyihinna bada'ta. Hadis Imam Muslim. Nabi sebut, semulia-mulia ucapan zikirlah. Semulia-mulia, ahab ini secantik-cantik, seindah-indah, sebaik-baik kalam zikir kepada Allah ada 4 lah. Ada 4, kata Nabi Suzi, ada 4. Tak 4 ni, tapi dia ada 4, kata Nabi. 4. Yang pertama, subhanallah. Yang kedua, alhamdulillah. Yang ketiga, la ilaha illallah. Yang keempat, Allahu Akbar. Sebaik-baik ucapan zikir, subhanallah ribuan kali silakan, la ilaha illallah ratus kali silakan. Kata Nabi, la yadurruka bi ayyihinna bada'ta, pasti tak akan datangkan mudarat kepada kita bila zikir itu kita ucapkan. Kita tak tenteram, akan tenteram. Susah hati, senang hati kemudian. Sebab apa? Mana-mana kita mulakan itu memberi kita pulangan kebaikan. Pahala dapat, tenang pun dapat, syaitan pun lari. Jadi ini saya kira satu amanah ilmu lah. Dan saya kira bukan untuk puan-puan, saya cakap saya kena amalkan.
Jadi saya kira saya kena amalkan lebih awal pada puan-puan, sebab pengalaman itu saya kena rasai. Saya kena rasai dulu kepada puan-puan, dan saya terjemahkan perasaan saya kepada puan-puan dengan maksud mari sama-sama kita amalkanlah zikir ini dalam hidup kita, dalam apa situasi. Apalagi tengah kita merasai di sana ketenangan hilang, perasaan keluh kesah, gundah gulana, lebih aula carilah nama-nama Allah untuk kita semua kita lafazkan. Dan kadang-kadang saya fikir tak perlu kita nak cari benda-benda yang lain. Minta maaf lah kalau saya sebut dengan bahasa mudah saya, mungkin orang marah. Kita tak dalam hati tenang jiwa, kita cari pantai-pantai untuk tenang diri, cari restoran untuk macam-macam. Sebenarnya itu bukan jalannya. Jalan yang utama ialah balik kepada nama Allah SWT. Ambillah masa sesaat, di saat kita rasa tenang, hati pun hilang, tak tenang, jiwa kita rasa keluh kesah, ambil masa. Apalagi masa kita pula masa jam duha, 2 rakaat duha, lepas duha duduk dalam setengah jam, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, ulang sebut, insya-Allah. Setelah berapa lama kemudian tenang hati akan kita rasai, tenang jiwa kita akan nikmati, keluh kesah Allah akan angkat daripada kita. Yakin, percayalah. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Ayat Quran kan? Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Allah sebut dalam Al-Quran kepada kita, ketahuilah, kata Allah Azza wa Jalla, bahawa dengan sebut nama Allah saja kamu akan merasai apa dia? Ketenangan hati. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Ada dalam ayat daripada surah Ar-Ra'd ayat 28. Allah sebut kepada kita. Allah sebut terang-terang ayat Ar-Ra'd, surah Ar-Ra'd ayat 28. Carilah. Allah sebut ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Hei manusia, ketahuilah, dengan ingat kepada Allah aku ni, kamu akan tenang hati-hati kamu, resah akan hilang, gundah, hatta masalah macam mana pun Allah angkat satu persatu. Syarat ingat pada aku betul-betul, dengan hati yang tulus-pulus, dengan ucapan bibir yang penuh keinsafan. Wallahu a'lam. Muqaddimah ni penting ni, sebab kita belajar tentang kitab Al-Azkar Imam Nawawi. Jadi kena sebut, dan saya, ini suatu peringatan, ilmulah, supaya saya pun ada kekuatan macam tu. Baik, balik kepada kita punya kitab kita, iaitulah kitab Al-Imam An-Nawawi ni. Muka surat saya di sini ialah muka surat yang ke-91. Dalam tajuknya ucapan setelah takbiratul ihram. Baik. Bacaan kita dah bincang sebenarnya tentang beberapa bacaan dalam solat kita yang datang daripada hadis Nabi yang banyak. Jadi kita ni tuan-tuan, kita boleh faham macam ni lah. Kita ni kaya sungguh dengan zikir-zikir ni. Nabi ajar bagian-bagian sekian-sekian dalam bab sembahyang tu zikir, belum solat ada, lepas solat ada zikir, macam-macam. Cuma kita masalahnya, sebab apa? Tak tertanggung nak baca semua, tak tertanggung nak faham semua, tak mampu untuk ingat semua. Itulah kelemahan kita. Tapi tak apa, sabar sekejap. Apa yang dah kita hafal, so kita amal dengan konsisten. Kadang-kadang doa tu panjang kan, kita tengok dah zikir-zikir yang Nabi ajar dan banyak hadis ni panjang betul ni. Aku hafal separuh pun okey dah tu. Yang penting kita konsisten apa dah kita pelajari. Kalau kita boleh tambah lagi, itu terbaik. Tambah lagi, terbaik. Tak boleh tambah, konsisten apa kita dah belajar, dah kita hafal, alhamdulillah. Contohnya macam ucapan setelah takbiratul ihram. Kita akan tengok ini. Bacaan setelah takbiratul ihram memiliki banyak hadis yang secara keseluruhan difokuskan kepada baca berikut. Jadi kata pengarang kitab Imam Nawawi, banyak hadis tentang bacaan ketika
selepas daripada takbiratul ihram. Allahu Akbar tu banyak bacaan diajar dalam hadis Nabi SAW, bukan satu. Yang kita baca yang itulah, apa yang tu ini dia. Separuh je, bukan semua. Antaranya Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhi alladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Itu setakat tu kita kan. Saya pun setakat tu juga, tak jauh dah, tak pergi jauh dah. Terus setakat tu. Tetapi kita semak dalam hadis kata Nawawi, banyak lagi bacaan-bacaan lain yang Nabi ajar para sahabat radhiyallahu an ajma'in. Antaranya, sambungannya, Allahumma antal maliku la ilaha illa anta rabbi wa ana abduka zalamtu nafsi wa ataraftu bi dhanbi faghfir li dhunubi jami'an innahu la yaghfiru dhunuba illa anta wahdini li ahsanil akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa anta labbaika wa sa'daika wal khairu kulluhu biyadaika wasyarru laysa ilaika ana bika wa ilaika tabarakta wa ta'alaita astaghfiruka wa atubu ilaika. Oh Ustaz, setahun tak boleh hafal tu Ustaz. Saya tahu, tetapi itulah di antara zikir-zikir Nabi ajar sahabat dalam maksud yang mendalam. Apa dia? Untuk mendapat lebih jauh daripada Allah pintu kerahmatan, keselamatan, keamanan, keberkatan, macam-macam. Sebab doa ini penuh syarat dengan makna yang tersirat. Kita tengok pada pagi ni, kita perhati bersama. Sekurang-kurangnya kita faham yang dah kita baca. Saya tanya puan-puan, selama kita baca wajah tu wajhil ladzi, faham tak makna tu? Faham? Baguslah. Ya. Terus baguslah, sebab ada orang baca tak faham pun. Jadi tuan-tuan puan-puan ni orang faham, tak apalah. Kita ambil kesempatan untuk memahami lagi. Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Allah Maha Besar. Segala puji hanya bagi Allah. Allah Maha Suci di pagi dan di petang hari. Ini satu ucapan yang berlandas kepada soal akidah tauhid kepada Allah Azza wa Jalla. Kita angkat Allah dengan penuh kesucian, tasbih kepadanya, angkat darajahnya, ketinggiannya, dengan kita sebut Allah itu Maha Suci daripada sebarang kekurangan. Allah Maha Bersih daripada sebarang kesilapan. Allah tak ada kekurangan sama sekali. Subhanallah, Allah Azza. Itu maksud daripada Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ucapan ini, zikir ini sebenarnya bukan saja dalam kita takbiratul ihram. Ya, kita zikir, kita takbir raya pun disebut yang tu, ya. Allahu Akbar, Allah sampai kepada disebut juga wa subhanallahi bukratan wa asila. Cuma tinggal lagi kepada kita ada satu pandangan, ini pandangan lah daripada kitab ni juga, Imam Ibn Qayyim juga ada dibincangkan tentang beberapa kedudukan zikir. Ada zikir-zikir tertentu yang kita diberi keizinan ataupun diberi peluang untuk baca bila-bila masa saja, tak terhenti lepas sembahyang, belum sembahyang, kita di mana-mana. Salah satunya yang ini, tak tingkat waktu sembahyang saja. Contoh yang ini, Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Setengah kata para ulama daripada pandangan ni saya ambil daripada Ibn Qayyim ni, kitab beliau kecil ni, kecil pun besar kitab ini, terjemahnya. Disebutkan oleh Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu. Ni tak tercatat dalam kitab kita ni. Saya ambil daripada kitab luar, bawa kepada puan-puan. Siapa nak amalkan, terbaik, sangat terbaik. Disebutkan oleh Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu. Mu'adz bin Jabal ni siapa?
jiran kita sebelah lah, ya. Sahabat Nabi lah, ya. Mu'adz bin Jabal seorang tokoh yang hebat, ya. Pernah jadi gubernur Yaman. Hebat-hebat beliau Nabi hantar sebagai gubernur Yaman. Jadi bila jadi gubernur ni orang yang hebat lah sebagai pemerintah Yaman. Kata Mu'adz bin Jabal, kami setiap saat ketika dalam kami nak mengangkat Allah Azza wa Jalla Rabbuna wa Rabbukum, Tuhan kami, Tuhan kamu, kata Mu'adz bin Jabal, antara perkara yang kami sentuh, kami baca malam siang ini dia, Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu Akbar kabiran wa subhanallahi walhamdulillahi kathiran sampai kepada bukratan wa asila. Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi sampai akhir. Kata Mu'adz Jabal, kami sebut sepanjang masa, seolah menggambarkan dalam ayat menyatakan bahawa para sahabat termasuk Mu'adz tak tinggal kalimah ni, Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Sementara pula kalau puan-puan tengok kepada makna ayat ini, zikir ini, ia sempurna. Allah Maha Besar, Allah Subhanahu Maha Agung. Segala puji bagi Allah yang Maha Besar, Maha Banyak. Maha suci Allah waktu pagi dan petang hari. Jadi ayat ini ataupun zikir ini menggambarkan tentang bagaimana kita mengangkat kedudukan Allah yang Maha Agung, Maha Tinggi, Maha Hebat, malam, siang, siang, malam, pagi, petang. Jadi secara umumnya kalau kita boleh faham tentang zikir ini, seolah kita sentiasa dalam hidup malam siang angkat darjat Allah, kedudukan Tuhan, malam siang dengan segala kelebihan. Jadi siapa yang nak ambil sebagai amalan harian, silakanlah. Sebab tak adalah disebut dalam hadis tu wajib. Cuma Mu'adz kata kami mengamalkannya. Maksudnya kami tidak meninggalkan kalimah ini, Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Luar sembahyang, dalam Masjidil Haram, di mana-mana saja. Jadi sebagai satu amalan boleh kita lakukan. Tengah-tengah driving, tengah-tengah berjalan, tengah ke dapur, tengah masak, tengah rehat, Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Jadikan amalan. Ini antara yang disebutkan Mu'adz bin Jabal. Kalau Mu'adz bin Jabal sebut macam tu, saya disebut tadi, bukan calang-calang orang. Mu'adz bin Jabal, sahabat Nabi yang hebat, pernah jadi gubernur yang Nabi angkat kedudukannya sampai jadi gubernur. Seorang yang dipilih sebagai gubernur bukan mudah lah tuan-tuan. Kelayakannya tinggi, dihantar ke Yaman sebagai gubernur. Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu. Baik. Jom tengok apa yang kita baca selama ini. Wajjahtu wajhil ladzi, dengan makna sesungguhnya aku menghadapkan wajahku dengan lurus, lilladzi fataras samawati wal ard, kepada zat yang telah menciptakan langit dan bumi, hanifan, dengan maha suci, maha sempurna, wa ma ana minal musyrikin, dan bukan aku termasuk orang yang syirik kepada Allah. Wa ma ana minal musyrikin, dan tidak aku termasuk golongan syirik pada Allah. Inna salati, sesungguhnya salatku, wa nusuki, ibadahku, wa mahyaya, dan hidupku, wa mamati, bahkan kematianku, lillahi rabbil alamin, hanya bagi Allah Tuhan alam semesta. La syarika lahu, tak ada syirik bagi Allah. Wa bidzalika umirtu, demikian aku diperintahkan. Wa ana minal muslimin, aku ni antara kalangan orang Islam. Kita mengaku, iktiraf kita ni orang Islam, kalangan orang Islam yang beragama Islam. Itu setakat itulah bacaan kita dah. Sambungannya menarik makna-maknanya. Allahumma antal maliku la ilaha illa anta
Maksudnya, ya Allah, Engkau adalah Raja, tiada Tuhan yang patut disembah melainkan Engkau. Tengok tuan-tuan, jadi rupa-rupa dalam takbir terhadap kita sebut satu benda yang besar tentang Allah, keagungannya, kehebatan dan kemuliaannya, dengan maksud kita nak bina akidah kepada Allah Azza wa Jalla. Engkau Tuhan yang maha berkuasa, Al-Malik, Raja, la ilaha illa anta, tiada Tuhan melainkan Engkau, anta Rabbi, Engkaulah Tuhanku, wa ana abduka, aku adalah hamba-Mu. Tengok tuan-tuan, dia ialah kalau kita boleh hafal semua ini, Allahu Akbar, manisnya dalam bacaan doa kita tu, satu pengakuan, satu pengiktirafan, Engkau Tuhanku, aku ni hamba-Mu. Anta Rabbi wa ana abduk, aku ni hamba-Mu ya Allah, Engkau Tuhanku. Kita meletak satu pengiktirafan lemahnya kita ke diri kita. Zalamtu nafsi, aku ya Allah telah banyak zalimi diri aku sendiri. Tengok, kita meletakkan kita hamba yang lemah, banyak kita buat kesalahan. Wa ataraftu bi dhanbi, aku mengakui akan dosaku selama ini. Apalagi, faghfirli dhunubi jami'an, ya Allah, tolong ampunkan dosaku semuanya. Innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, sesungguhnya tiada Tuhan yang boleh mengampunkan dosa-dosa melainkan Engkau saja ya Allah. Wahdini li ahsanil akhlaq, ya Allah, tolong tunjuk kepadaku akhlak yang terpuji. La yahdi li ahsaniha illa anta, yang tidak boleh beri akhlak yang sebaik-baiknya melainkan Engkau saja. Aku nak hidup dalam akhlak yang baik, akhlak yang sempurna, akhlak yang mulia. Hanya Engkau saja yang boleh berikan aku akhlak terpuji. Wasrif anni sayyi'aha, ya Allah, tolong jauhkan pada aku akhlak yang buruk, akhlak yang keji. La yasrifu anni sayyi'al anta, wahai Tuhan, tidak ada sesiapa yang boleh menolak akalku daripada akhlak buruk melainkan Engkau saja. Engkau yang boleh tolak akhlak buruk aku. Kemudian kita kata apa? Labbaika wa sa'daika, dengan makna, wahai Tuhan, aku dalam keadaan mengangkat-Mu dan memanggil-Mu ya Allah, dan aku gembira dengan-Mu. Labbaika kita sebut dalam kita bertalbiah kan, labbaik Allahumma labbaik, ya Tuhanku, ya aku datang ni. Kita sebut labbaika wa sa'daika, ya Allah, aku datang menghadap-Mu dalam solat ini. Ya Allah, aku tiba masanya untuk aku menghadap-Mu kepadamu. Wa sa'daika wal khairu kullahu biyadaika, semua kebaikan berada di tangan-Mu ya Allah. Wasyarru laisa ilaika, semua kejahatan tidak kembali kepadamu. Kalau buruk itu akulah yang buat jahat, akulah pendosa, akulah buat kesilapan. Kita buat silap. Allah tidak ada kesilapan sama sekali. Ana bika wa ilaika, aku datang kepadamu dan aku akan balik kepadamu ya Allah. Tengok, kita datang kepada Allah, kita balik kepada Allah Azza wa Jalla. Tabarakta wa ta'alaita, Engkaulah maha mulia dan maha tinggi. Astaghfiruka wa atubu ilaika, aku mohon ampun kepadamu ya Allah. Tengok, jadi kalimah-kalimah ini, kalau kita renung makna tadi, Subhanallahil Azim, suatu pengakuan, satu pengharapan, suatu permintaan, satu pengharapan yang tinggi kepada Allah Azza wa Jalla, satu pengakuan yang tinggi kepada Allah. Seolah-olah kita menyatakan, ya Allah, ya Tuhanku, Engkaulah segala-galanya. Aku datang dalam solat dengan tujuan untuk merapatkan diriku kepadamu. Aku berdosa, tolong ampunkan. Aku buat silap, akan Kau ampunkan. Engkau Tuhan yang boleh ampun dosa. Tolong tunjuk jalan kemenangan, keislaman, kebaikan, kemuliaan. Berikan akhlak itu puji. Dan tuan-tuan, tengok kepada maksud doa ini terlalu komplit, menarik dan sempurna. Kalau siapa boleh hafal lah semua ini, tahniah. Ustaz, confirm Ustaz, kalau saya hafal pun
susah nak ingat. Baiklah, dapat kita kekalkan wajah tu wajah tadi sampai kepada wa ana minal muslimin pun madai. Tetapi sekurang-kurangnya daripada wajah tu wajah sampai wa al muslimin kita faham apa kita minta. Kita sebut, aku menghadap wajah Allah, ia memiliki alam langit dan bumi. Aku bukan orang musyrikin. Sembahyangku, ibadatku, hidupku, matiku kerana Allah Azza wa Jalla. Tak ada syirik bagi Allah. Aku diperintahkan oleh Allah untuk beribadat, dan aku sebagai orang Islam. Yang ini pun dah memadai kalau kita betul-betul memahami ketika angkat takbiratul ihram tadi. Apa yang penting ialah kekalkan bacaan itu. Kekalkan bacaan itu. Baik. Kalau tengok kepada muka surat seterusnya, ada lagi sambungan. Dia bukan setakat tu saja. Saya setakat tadi saya cuba nak habiskan seawalnya. Tengok sambungan di sebelah tu, ada lagi bacaan tambahan. Rupa-rupanya tidak setakat tu. Waktu balik ada bacaan tambahan. Apa dia? Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adta bainal masyriq wal maghribi. Allahumma naqqini min khatayaya kama yunaqqa thawbul abyadu min ad-danasi. Allahumma ghsilni min khatayaya bil ma'i wal thalji wal baradi. Ini semua tuan-tuan suatu, nak kata apa ya, rintihanlah kita kepada Allah Azza wa Jalla. Kita minta Allah SWT pelihara kita daripada benda yang kotor keji. Allah bersihkan kita daripada dosa maksiat kita lakukan. Allah angkat darjah kebaikan keimanan kita. Keselamatan terjamin, kebaikan terjamin. Ini rayuan. Jadi kesemuanya kalau tengok kepada maknanya, memang kita akan merasakan indahnya bila kita dapat berdoa benda-benda macam ini. Kita dapat merasakan indahnya minta kepada Allah benda-benda yang begitu besar harganya. Jadi siapa yang boleh hafal ni, satu nikmat jugalah. Tak boleh hafal, payah ustaz. Kalau boleh kita perhatilah makna-makna ini dan cuba amati, cermati dan hayati. Tak apa, tak hafal pun. Contohnya tengok apa maknanya. Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya. Ya Allah, jauhkan antara aku dengan dosa-dosaku. Mana aku tak nak dosa ni terus berterusan, ya Allah. Tak nak berlarutan dalam itu. Allah tolong ya Allah. Aku buat dosa ya, tapi tak nak berlarutan, tak nak berterusan. Tolong pisahkan aku dengan dosa. Kama ba'adta bainal masyriq wal maghrib. Bagaimana engkau telah memisah antara timur dengan barat. Macam itulah aku dengan dosa ya Allah. Cukuplah. Aku dah buat dosa banyak sangat. Tolong pisahkan dosa di seberang sana, aku seberang sini. Soalan macam tu. Ba'ata, tolong jauhkan. Rayuan. Allahumma qini min khatayaya. Ya Allah, tolong bersihkan aku pada dosaku. Bersihkan ya Allah. Hati aku dah hitam pekat, penuh dengan 1001 kegawatan. Tolong ya Allah bersihkan. Seumpama apa dia? Kama yunaqqa thawbul abyadu minad danasi. Seumpama pakaian warna putih dibersih daripada kekotoran. Pakaian asal putih ada topok hitam, bersih hitam putih semula. Jadi hati aku ya Allah penuh dengan noda dan dosa, hitam dah. Bersihkan Allah hingga dia cerah bercahaya semula. Rayuan kita, Allahumma ghsilni min khatayaya bil ma'i wal thalji wal baradi. Ya Allah, basuhkan aku daripada dosa-dosa dengan air salji dan embun. Dengan air yang putih, air salji embun yang indah tu, bersihkan dosaku. Tuan-tuan, kita ambil maksud tu dah memadai sebenarnya. Seolah merayu kita pada Allah begitu rupa. Aku ni pendosa ya Allah, tolong jauhkan aku pada dosa seumpama engkau jauhkan antara timur dan barat. Ya Allah, aku ada dosa dalam hidup, maka bersihkan aku daripada dosa seumpama kain putih yang dibersih pada kotoran. Ya Allah, bersihkan dosa kita seumpama engkau bersihkan dosa dengan air yang putih bersih, air salji dan juga air daripada embun yang
yang apa yang baik itu. Jadi ini semua tuan-tuan, puan-puan, kita boleh jadikan sebagai satu panduan lah. Tak boleh baca dalam solat, tak apa, kita cuba bawa di luar solat, terjemah saja. Bila kita boleh duduk dalam keadaan iktikaf ke, dalam keadaan kita sedang berzikir ke, masukkan benda-benda ini. Ya Allah, aku minta Engkau, dalam maksud yang sama, sekurang kita dapat menghayati di sebalik bacaan doa yang Nabi ajar, untuk kita bawa dalam luar solat kita, mau di mana kita berada. Nak baca dalam solat kita tak hafal, macam mana? Tak ada kemampuan mungkin, tapi kekal yang pertama tadi tak apa dah, wajah tu wajah sampai akhir, wa ma ana minal muslimin, wa ana minal muslimin, dah cukup madai, dah cukup dah. Baik, Allahu Akbar. Sebacaan tersebut tadi dalil sah daripada Nabi sallallahu. Jadi kata almarhum pengarang kitab kita, iaitu Nawawi, dia kata apa? Semua bacaan itu sah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada dalilnya daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada hadis lain yang berkaitan dengan perbahasan ini, ada lagi hadis yang lain. Antaranya Aisyah menceritakan bahawa Nabi SAW bila mulakan solat baginda, dalam takbir itu, Nabi bila takbir saja, Nabi sebut ini, subhanakallahumma bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Maksudnya, maksud engkau ya Allah, segala puji bagimu, maha suci namamu, maha tinggi keagunganmu, tiada Tuhan yang patut disembah melainkanmu ya Allah. Jadi semua ini ucapan-ucapan Nabi sebut dalam salat. Kata Aisyah, Nabi sebut itu bila Nabi angkat takbir, maksudnya ketika takbiratul ihram. Subhanakallahumma bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Semua ini dengan maksud angkat keistimewaan Allah, kehebatan Allah, dicuci, dinyatakan Allah punya keagungan, kehebatan dan segala bentuk kemuliaan. Nama Allah diangkat, Engkau Tuhan yang Maha Suci, kepujian bagimu, mulia tinggi namamu ya Allah, tiada Tuhan yang patut melainkan Engkau. Jadi ini di antara ucapan, ini ringkas ni, mungkin boleh hafal ni kot. Kalau kita fokuskan boleh hafal, masuk ke dalam bacaan takbiratul kita bacakan itu. Baik, kemudian yang seterusnya, kalau kita muka surat seterusnya 118 itu pun sama apa yang diajarkan oleh Nabi kepada Aisyah, apa Aisyah cerita kepada Nabi SAW, cerita apa dia buat pun sama. Subhanakallahumma hamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Cuma yang 19 itu kalau tengok kepada riwayat Al-Baihaqi, Al-Harith ibn Ali berkata, la ilaha illa anta subhanaka zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli innahu la yaghfiru dhunuba illa anta wajjahtu wajhiya sampai akhir. Ini disebutkan sebagai hadis yang dhaif. Jadi kita tak sebutlah di sini kerana disebutkan dari riwayat salah seorang di kalangan perawi itu adalah seorang dianggap sebagai kadzib, pendusta. Jadi dalam hal ini adilnya Imam Nawawi dia tak bincang lah. Walaupun bunyi doa nampak cantik, tapi disebut sebagai hadisnya dhaif. Maka ini kita tolak ke tepi lah, pangkah tepi itu tulis dhaif dan sebut ke di bawah tu dhaif, hadis dhaif. Saya pun tak nak bincang panjang tentang perkara ini. Nampak makna cantik tu, subhanak zalamtu nafsi wa amiltu su'an, cantik makna, tapi tak nak bincang lah, dhaif. Jadi apa kesimpulan kita pagi ni tentang doa-doa tadi? Yang penting ialah kita kekalkan saja bacaan wajah tuwajil ladzi sampai kepada wa ana minal muslimin. Yang berbaki tengok makna, perhati makna dan ambillah makna untuk kita fahami apa kita mohon kepada Allah Azza wa Jalla. Nak baca di luar solat tak ada masalah. Kita contohnya, contoh kita lepas solat kita pegang kitab, kita baca doa Allahumma antal maliku la ilaha illa anta rabbi wa ana abduka zalamtu nafsi wa ataraftu bi dhanbi faghfir sampai akhir, tak ada masalah. Selagi mana ia hadis Nabi, kita boleh amalkan bila-bila masa sahaja.
Baik, tuan-tuan sekalian, kita tengok kepada muka surat seterusnya. Yang tu saya tinggalkan 94. Kalau buku 94, tengok. Inilah zikir-zikir dalam doa iftitah. Kita baca sikit penjelasannya. Inilah zikir-zikir dalam doa iftitah. Dianjurkan untuk menggabungkan semuanya bagi orang yang solat sendiri dan bagi imam jika diizinkan oleh para makmum. Jadi kalau ada kemampuan boleh baca doa panjang tadi, silakanlah. Imam pun baca, mau baca. Tapi dalam tradisi masyarakat kita sampai sekarang, sebab kita dah belajar dari kecil sampai sekarang, kita baca wajah tu wajib sampai kepada wa ana minal muslimin. Cukup imam wajib tu kita baca tu. Tetapi dianjurkan untuk baca. Apabila para ulama tidak mengizinkan, hendaklah dibaca satu saja. Sebab kadang-kadang isunya ialah kalau imam tu dia hafal doa yang panjang tadi, makmum tak hafal, dia akan jadi satu isu di situ. Sebab mungkin imam akan berpanjangan dan makmum yang tak biasa akan mungkin terasa imam ni baca salah ke, sebab apa pula. Jadi kadang timbul konflik di situ. Jadi sebabnya makmum dan imam baca apa yang telah diajar. Contoh dalam masyarakat kita, selama kita belajar pun itulah bacaan wajah tu wajih sampai kepada wa ana minal muslimin. Baik, perlu diketahui bahawa zikir-zikir ini disunatkan untuk dibaca pada solat wajib, solat sunat, disunatkan saja. Ini pun kita kena faham, ya. Bukan wajib, disunatkan saja. Kau tak baca, tak ada masalah. Tetapi mengamalkan sunnah Nabi ajar satu perkara yang terbaik. Tak baca, tak ada masalah. Imam Allahu Akbar Maghrib, Isyak, selepas Allah Akbar terus baca Fatihah, Alhamdulillah, Bismillahirrahmanirrahim, langsung tak baca. Kita tak betul kata imam batal sembahyang tu, ya, ataupun imam ni buat silap, tak betul. Baca dapat pahala, tak baca tak ada masalah. Cuma mengamalkan sunnah Nabi itu satu kelebihan yang besar. Dan saya fikir kalau kita dah diajar baca baca doa selepas takbiratul ihram, kita tinggal. Tak ada orang tinggal. Saya rasa kita tak tinggal. Baik kita sembahyang seorang atau sembahyang berjemaah, biasa tak tinggal. Imam pun tak tinggal biasanya. Kecuali kalau dalam solat-solat seperti solat-solat tertentu, mungkin solat hajat, kerana segerakan waktu, tak ada masalah. Tinggalkan, tak ada masalah. Baik. Kemudian kita nak tengok kepada yang ke-12, saya nak setakat itu saja. Ke-12, ta'awudh setelah doa iftitah. Yang 12 tu, di bawah tu, ta'awudh setelah doa iftitah. Ta'awudh apa makna? A'udzu billahi minasyaitanir rajim, ataupun a'udzu billahi as-sami'il 'alimi minasyaitanir rajim. Kita bincang sikit. Ta'awudh setelah doa iftitah. Bacaan ta'awudh setelah doa iftitah disepakati hukumnya sunat. Bacaan tersebut adalah pembukaan bagi bacaan Al-Quranul Karim. Selepas doa iftitah, apa dia? Doa tadilah. Wajjahtu wajhil ladzi fatara sampai wa ana minal muslimin. Para ulama bincang bacaan ta'awudh, iaitu a'udzu billahi minasyaitanir rajim. Makna belum bacaan apa? Fatihah. Belum kita baca basmalah itu. Apa hukumnya? Menurut Al-Imam An-Nawawi, dia kata baca itu adalah disepakati hukumnya sunat. Bacaan sebablah pembukaan bagi bacaan Al-Quran. Al-Imam Nawawi sendiri dan riwayat yang disebut kepada kita, kalau kita membaca Al-Quran bukan setakat dalam solat, di luar solat. Kata kita baca Quran lepas solat, sekarang kita baca Quran surah apa sekalipun, kita nak baca Quran, seafdal bacaan bermula dengan a'udzu billahi minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim,
Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Seawal-awal muqaddim bacaan Quran belum basmalah, seafdalnya baca ta'awudz. Ini disebutkan Nawawi. Kenapa kita digalakkan kalau nak baca Quran? Kita ni bincang bab sembahyang ni, tapi di luar solat. Kata nak baca Quran lepas sembahyang bila-bila masa sajalah. Sekurang-kurangnya kata para ulama, kata Imam Nawawi sendiri, bila kita berta'awudz nak baca Quran, ada 3 perkara kita akan capai. 3 benda kita akan dapat. Yang pertama, kita tidak nak ada gangguan daripada kejahatan syaitan. Tak nak gangguan syaitan dalam kita baca Al-Quran. Sebab apa? Sebab orang baca Quran ni syaitan paling tak suka, syaitan paling tak seronok, syaitan paling tak gembira, tak boleh terima. Jadi demi untuk elakkan syaitan, kita buka Quran saja, nak baca apa surah sekalipun surah pendek panjang, mula dengan a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Aku berlindung daripada syaitan yang durjana, yang jahat. Itu satu. Yang keduanya, kenapa kita diminta untuk membacakan at-ta'awudz sebelum kita membaca Al-Quran? Kata Nawawi juga dan para ulama lain, yang keduanya ialah untuk kita mendapat pintu kerahmatan yang lebih besar lagi. Maksudnya apa? Bila kita baca Al-Quran, kita nak apa sebab kita baca? Pertama, pahala, kefahaman, macam-macam. Dan kita baca ta'awudz, kita dapat pintu kerahmatan besar lagi. Maka kita minta Allah lindung kita daripada syaitan yang durjana, kita minta keberkatan yang berpanjangan. Itu 2. Yang ketiganya, para ulama sebut, bila kita baca Quran, kita baca a'udzubillah, kita mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab riwayat sebut Nabi sallallahu sentiasa berta'awudz. Nabi sentiasa ucap kalimah ta'awudz, a'udzubillah, syaitan dia baca Quran. Jadi kita ikut sunnah Nabi sallallahu, sunnah Nabi kita ikuti. Jadi 3 perkara kalau kita nak baca Quran. Dan ini satu amalan yang saya rasa perlu kita lakukanlah kalau kita baca Quran, apa surah sekalipun, hatta kalau surah itu surah tak panjang pun, termasuk surah yang panjang-panjang lah, Al-Kahfi 103 ayat panjang. Kalau kita baca surah Al-Mulk 30 ayat, kita mula dengan iftitahnya a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Baik. Tentang solat iftitah ini, iftitah solat ini, bacaan ta'awudz terlebih iftitah disepakati hukum sunat. Bacaan itu adalah pembukaan bagi baca Al-Quran. Allah berfirman, fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billahi minasyaitanir rajim. Rupa-rupanya Allah pun merintah demikian. Dalam surah An-Nahl ayat 98 Allah kata apa? Fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billahi minasyaitanir rajim. Maksudnya, apabila kamu membaca Al-Quran, hendaklah meminta perlindungan kepada Allah daripada syaitan yang terkutuk. Allah sendiri ajar kita untuk muqaddimahkan Al-Quran belum baca dengan ta'awudz. Supaya apa? Jauh daripada gangguan syaitan yang keji, yang terkutuk. Allah perintah macam tu. Itu daripada An-Nahl surah 16 ayat 98. Baik. Menurut sebagian besar ulama, maksudnya bila hendak membaca Al-Quran, mulalah dengan baca ta'awudz, a'udzubillahi minasyaitanir, ataupun riwayat lain a'udzubillahi as-sami'il 'alimi minasyaitanir rajim. Kedua-duanya warid dalam hadis Rasulullah. Ada dalam hadis a'udzubillahi minasyaitanir rajim pun ada, panjang sikit, tambah as-sami'il 'alim, a'udzubillahi as-sami'il 'alimi minasyaitanir rajim pun ada. Keduanya sah. Yang pertama betul, kedua pun betul. Namun yang masyhur dipilih adalah yang pertama. Kita dah baca selama ni pun yang pertama dah, a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Yang masyhur pilihan yang pertama. Baik. Balik kepada iftitah tadi. Yang baca Quran di luar tak ada masalah. Yang kita suruh baca Quran di luar sembahyang, kita nak baca tengah-tengah berehat ke, kita nak baca silakan.
Sekarang ni iftitah tadi pun digalakkan. Kalau kita sembahyang secara berjemaah, imam mengimamkan solat, maka imam digalakkan selesai iftitah dia baca a'udzubillahi minasyaitanirrajim, tapi secara sirri, bukan secara a'udzubillahi minasyaitanirrajim bismillah. Bismillah tak apa, tapi auzubillah secara sirri. Contohnya tadilah dia dah baca iftitah wa ana minal muslimin, dia ucap kemudian a'udzubillahi minasyaitanirrajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, contoh sembahyang maghrib. Jadi sunat imam baca tapi bukan secara jahri, sirri, hanya untuk pendengarannya. Kalau kita sembahyang berjemaah, kita tak perlu nak baca, sebab kita sebagai makmum. Tapi kalau kita sembahyang seorang-seorang, bacalah Allahu akbar kabiran walhamdulillahi katsiran sampai kepada wa ana minal muslimin tadi. Auzubillahi bismillahirrahmanirrahim. Kita imam maghrib contohnya, kepada siapa? Anak di kita di rumah lah, atau kita sembahyang seorang-seorang, tapi kita nak baca jahri isyak maghrib, tak ada masalah. Kita baca sirri, dibaca slow auzubillah tadi, tapi Fatihah kita baca baru bismillah dengan jahri, bismillahirrahmanirrahim sampai akhir. Baik, itu antara perbincangan tentang ta'awudz. Baik, tinggal tak ada masalah, tidak batalkan solat kita. Baik, ini satu riwayat yang lain disebutkan dari riwayatnya, kita baca sekali lagi. Kami riwayatkan dalam Sunan Abu Daud, At-Tirmizi, An-Nasa'i, Ibnu Majah, Al-Baihaqi, yang lain-lain bahawa Nabi SAW sebelum mulakan baca Al-Quran dalam solat, baginda mengucapkan a'udzubillahi minasyaitanirrajim min nafthihi wa nafthihi wa hamzihi. Riwayat ada juga dia kata Nabi baca a'udzubillahi as-sami'il 'alim minasyaitanirrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Tengok tu. Jadi riwayat pelbagai. Ada masa Nabi baca a'udzubillahi minasyaitanirrajim setakat tu, dia sambung lagi min nafthihi wa nafthihi wa hamzihi. Ada masa Nabi baca a'udzubillahi as-sami'il 'alim minasyaitanirrajim min hamzi wa nafthihi wa nafthihi. Apa makna tu? Maknanya aku berlindung pada Allah daripada godaan syaitan terkutuk, daripada tiupan dan bisikannya. Tiupan bisikan maknanya nafthihi, nafthihi, hamzi sama makna, tiupan dan bisikan jahat syaitan. Jadi kedua-dua ini bacaan Nabi dalam riwayat disebutkan oleh Abu Daud, An-Nasa'i dan juga Ibnu Majah, termasuk Al-Baqi dan riwayat yang lain. Jadi yang penting kepada kita tuan-tuan ialah Nabi SAW dalam banyak keadaan mengajak sahabat untuk membaca ta'awudz itu panjang, ada yang pendek. Sekadar a'udzubillahi minasyaitanirrajim dah cukup, ataupun a'udzubillahi as-sami'il 'alim minasyaitanir cukup, ataupun sambung lagi a'udzubillahi minasyaitanirrajim min nafthihi wa nafthihi wa hamzihi pun memadai juga. Jadi kesemua ini pilihan belaka, semuanya boleh, tinggal pun tak ada masalah. Baca lebih baik sebab ikut sunnah Nabi SAW. Tapi kita biasa dah amal dah a'udzubillah itu, kita dah biasa amalkan a'udzubillahi syaitanirrajim ketika nak baca Quran di luar sembahyang dan dalam solat kita. Wallahu a'lam. Kemudian tajuknya membaca Fatihah setelah ta'awudz. Itu kita akan tengok nanti tentang Fatihah. Ini Fatihah menarik juga sebab saya akan kupas nanti tentang pengertiannya sekali. Apakah boleh sembahyang tanpa Fatihah? Tidak boleh. La salata liman lam yaqra Fatihatul Kitab. Tak ada solat bagi orang tak baca Fatihah. Kok mana-mana wajib baca Fatihah. Betul, Fatihah wajib kita pelajari, wajib kita tahu dan wajib kita hafal. Tak hafal solat tak apa, tapi Fatihah wajib dibaca. Kita akan bincang nanti
dalam akan datang daripada maksud bacaan Fatihah itu sendiri, dan mudah-mudahan Allah permudahkan sekali. Jadi apa kesimpulan kita pada pagi ini? Iaitulah bacaan doa lepas ihram itu penting. Kalau kita boleh panjangkan, tak boleh baca yang dah kita baca selama ini, tapi kefahaman makna itu penting. Maka kita mengharap Allah punya keredaan, keselamatan, keamanan, kebahagiaan kita minta. Macam tadilah, inna salati, aku punya ibadat, salatku, ibadatku karenamu ya Allah, hidup karenamu ya Allah. Jadi semua ini satu pengiktirafan. Kita minta Allah berikan kita keselamatan, keamanan dan kebahagiaan. Amin. Silakan. Ya. Okey. Ada yang kata kita boleh baca doa istiftah yang pendek. Ikut kepada sunnah yang betul, tidak ada dah bacaan iftitah tu. Kalau kita dah masuk solat agak lewat dan imam dah sampai kepada Fatihah, kita tak disunat lagi untuk baca. Sebab yang pertama kita faham, ini bacaan sunat. Dia tidak ada suatu ketegasan kena baca juga iftitah. Tak ada. Kalau siapa yang kata kena baca, itu pandangan yang tidak mendapati. Sebab dalam hukum bacaan iftitah ini sunat. Dia kalau imam dah sampai tahap waladdallin amin, kita masuk dah lewat, kita dah baca iftitah pula. Yang patut itu baca adalah Fatihah tu. Itu wajibnya. Dia terus Allahu Akbar, imam dah habis waladdallin amin, kita pun Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Mula dengan tak usah kan baca Fatihah lah. Jadi tak ada di sana bacaan yang mesti dibaca iftitah walaupun kita lewat, masuk lewat solat lewat, ya, tak ada. Jadi kalau siapa yang kata itu tidak ada sandaran. Doa istiftah yang pendek dekat wa'asilah dia. Apa dia? Wasilah. Sampai wa'asilah dia. Maksudnya kita baca Fatihah. Tak betul. Saya kata tidak betul, tidak tepat, ya. Tak betul dan tak tepat. Itu pandangan yang tak tepat, tak betul. Sebab kalau kita dalam keadaan nak pecahkan bacaan, sedangkan kalau kita baca dengan keadaan tak tepat, tak cukup maksud, kita sudah merosakkan makna. Contoh kita ambil, katalah contohnya, kita sebut la syarika lahu bidzalik. Kita dah ambil maksud yang tak tepat. Sepatutnya kita baca semua, tiba-tiba kita ambil satu potongan. Apalagi kalau potongan tu potongan yang tidak menepati maksud. Contoh kita kata apa? Kita kata wa bidzalika umirtu. Apa makna? Jadi sambungan tidak ada, penghujung tidak ada. Jadi yang penting ialah bacaan iftitah tidak ada lagi bila dah masuk kepada baca imam terakhir. Maksud imam dah habis Fatihah, terus kita baca Fatihah. Baik, itu yang wajib kita baca. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan Allah berkati kita semua. Imam, ya, silakan. Muka surat 60? 90. second last paragraph. Yang macam mana yang dikatakan bacaan bersalam sampai solat yang tidak sah? Bila memanjangkan huruf alif ataupun panjangkan kata-kata huruf. Macam mana bunyi dia? Apabila manjang, kalau kita bincang dulu kan lafaz Allah apa ni, kita baca, kita bincang dalam ihram kan dulu, Allahu Akbar itu. Baik, sikitlah, ya. Apabila manjangkan huruf alif pada lafaz jalalah, atau manjangkan huruf harakah fathah pada tak pada huruf ba, jism akbaru, ialah kalau kita dah tambah Allahu Akbar ataupun Allahu Akbar contohnya, itu dah merosakkan kalimah awal. Sebab kita sebut dulu bahawa kita berhati-hati, jangan kita takut tambah apa yang tak tambah. Jadi kalau kita dengan kataan Allahu Akbar contohnya, itu boleh merosakkan kita punya solat kita sendiri. Betul itu. Jadi mana kita kena berpada-pada. Kita sebut dah dalam kajian lepas, cukup sekadar kita ucap dalam bentuk yang seimbang, Allahu Akbar. Kenapa kita nak jadikan panjang bar contohnya? Dan para ulama kita pun kata tidak sah,
Tidak sah solat dah kalau kita memanjang-manjangkan takbiratul ihram sehingga dilarang oleh Imam Malik sendiri. Ya. Jadi itu jelas. Yang keduanya, puan yang bertanya, orang yang sengaja memanjang-manjang itu, contohnya dia kata Allah sampai 10 harakat, ya, 11 harakat, Allahu Akbar sampai 6 harakat. Dari mana semua itu? Itu tandanya tak jadi, bukan nak masukkan itu. Jadi kalau itu ustaz saya nak masukkan, nak qasak ta'yin semua, itu dah silap. Awak telah jadi kalimah itu kalimah yang batil. Maksudnya tak betul ucapan. Kita dengar azan kumandang, kalau buat Bilal kata-kata apa? Allahu Akbar Allah. Kita akan kata, Bilal ni masalah ni. Ya. Cuba dengar Bilal azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kau menarik dan cantik bunyinya. Cuba bila setelah azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Orang akan kata Bilal ni something tak kena ni, tak mengaji ke? Maka kita meletakkan satu perkataan bukan tempatnya. Jadi dalam hal ini kena belajarlah. Tak sebab kita nak buat benda yang di luar pada batas agama. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridha'aka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.